cepat lah. Jadi itu dua dia. Nak tukar ke? Jadi nak dari cycle je. Cik cycle eh. Tak pandai ni. Hamstring. Mana ni? Mana? Tu. Ni ni tak kuat ke? Lagi 3. 3. Eh, tak apa aku biar eh. Pencing ni. Eh. Ali jaga.
Ni so aku pegang aku tak tahu macam mana. Mana bola? Aku main tekan lah. Dia dah record lah. Dia zoom in zoom out je lah. Ui. Rendah kan ni kan? Tak main. Aduh. Malam ni bagi malam ni. Oh malam ni. Ni grup main petang-petang ni. Saya ingat nak main petang-petang ni. Tak ada ni main tak ada friendly dah. Friendly grup ni dia macam-macam pong ni main lah. Ni dia santai kan? Ah, dia santai. Main petang dulu lah. Sepak tak kena ke, tahi tak kena ke. Tak kena marah. Kalau friendly kena marah. Itulah, main serius kan? Nak cari step balik okey lah. Tapi kalau dah memang dah form okey lah. Umur 30 lebih ni, aduh. Habis. Naga hilang. Tuh hilang. Dia ada ke budak-budak pun ramai. 20 lebih kan? Laju. Ha, laju lah 20 lebih tu. Tapi kena ada juga nak bagi apa? Kita pun nak kena ikut speed sama dia. Ada lagi. Helikopter. Kan sama. Oh, sama macam lagi kan. Tak ada apa. Sekolah lagi. Jadi terpang sekolah. Kak nak kak. Kak dah tak main bola. Oh, MC ni. Dia tangkap belakang. Friendly tu lah yang friendly Rabu lepas kan. Rabu lah. Apa kami? Aduh wish. Siapa yang nak kat? Siapa? Ni bagi ni ah. Pusing. Bagi nombor 10 ni kat. Abang lama ni nak main bola. Oh, Baba tak main bola. Oh, nak Adi nak main bola ke ah? Ah, kejap. Ha. Ah, tenangan daripada weh, maghrib tak masuk lagi ah. Betul kalos. Asal. Memang maghrib lah. Tak sabar-sabar nak ajar. Baik tu. Wah, sih. Tapi orang sekian. Hei. Pemain jauh ya, Asif minta. Jensai. Jensai bang. Assalamualaikum. Ada. Defense memang tak ada.
Aduh, lubuk ni. No. No. Bawa satu. Cii. Kau siapa incah nak kena main bola? Pak ni bosan kan? Ya, kan. Kan bola tu bola belah tu. Mana bola kat sana dah? Eh, tolong lah skor PG bosan tu. Dia tadi tak kena. Ah, pasal tu dia nak beli. Sampai. Ah, la la la. Ya.
Kalau 3 minggu straight tak tak ada shoot produk, tak ada shoot model. Tak memang tak ada. Tak pandai. First time pegang kamera. Jangan tipu, kamera ada. Handball. Fikir lah. Yeah.